Dua wanita maut manakala dua lagi cedera parah selepas kenderaan dinaiki terbabas dan melanggar tiang jejantas. Kejadian berlaku kira-kira 7.19 malam berhampiran pusat serenti Lebuh Raya Mahameru di Ibu Negara. Pusat Gerakan Operasi Kuala Lumpur memaklumkan mangsa yang maut berumur lingkungan 40-an manakala yang cedera sekitar 20-an. Mangsa yang maut disahkan meninggal dunia oleh pihak hospital di lokasi kejadian sementara yang cedera telah dihantar ke Hospital Kuala Lumpur. Seramai 6 anggota Fire Rescue Tender dihantar ke lokasi bagi memberi bantuan setelah laporan diterima kira-kira 7.09 minit malam.